Habis ibunya ambil benda apa? Tak ada. Mak, nak kena matikan kipas lah. Cepat. Happy birthday to you. Tu. Happy birthday to you. Mama. Dah. Betul. That's the one lah. Cepat. Dah betul. Dah boleh, Mak. Cepat. Wait, sebut je apa. Daddy, Anu. Okay. Happy birthday to you. Adik. Happy birthday to you. Adik, kam. Happy birthday to Mami. Happy birthday to you. Blue. Dia tengok adik dia pegang tu dia pun. Yeay. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Nak blow. Okey. Dah. Ya nak makan dah. Nak. Saya video tu, saya boleh gambar. Kameraman belum bagi apa-apa lagi. Baby baru. Alamak, baby baru kat dalam. Ni gambar-gambar. Ni ayah ambil video. Amal nak ambil gambar sekarang. Semua video. Okay, 1, 2. Duit masuk ke ni? Kasih.